Pahang adalah sebuah negeri di dalam tanah Melayu. Pahang berada dalam jajahan kerajaan Siam sehinggalah diserang Melaka dan berada dalam kekuasaan Melaka. Selepas Kesultanan Melaka jatuh pada tahun 1511, Pahang berada di bawah kekuasaan kerajaan Johor Riau Lingga sehingga perjanjian Inggeris Belanda 1824 yang menyaksikan wilayah jajahan kerajaan Johor Riau Lingga dijajah kuasa baru iaitu Inggeris dan Belanda. Pahang secara tidak langsung berada dalam kawasan jajahan Inggeris Penentangan orang Melayu terhadap Inggeris di Pahang bermula apabila Inggeris campur tangan dalam pentadbiran politik dan ekonomi di Pahang Campur tangan Inggeris di Pahang bermula pada 24 Ogos tahun 1888 setelah pihak Inggeris berjaya memerangkap Sultan Pahang dengan tipu muslihat Kekayaan hasil bumi Pahang telah menarik minat penjajah Inggeris tetapi telah beberapa kali gagal dalam usahanya untuk menakluki negeri itu sebelum berjaya mempengaruhi Sultan Pahang. Assalamualaikum, saya Raja Nala dan selamat datang kembali ke video ini. Dalam video lepas saya membicarakan tentang keagraban waris Sungai Ujung dengan kerabat di Raja Selangor melalui usaha sama dan hubungan baik yang terjalin dari dahulu sehingga sekarang. Jika anda ketinggalan video ini, anda boleh akses video ini di ruangan video terkini. Jika anda baru pertama kali di sini, Raja Nala Channel adalah berkenaan tentang alam Melayu dan suku kaum di Nusantara, tradisi, amalan dan kepercayaan mereka, pemikiran dan budaya, sejarah serta pembentukan jati diri anak bangsa seiring dengan peradaban bangsa itu sendiri. Terima kasih kepada yang dah subscribe yang kepada belum bantu saya dengan tekan butang subscribe, like dan komen serta jangan lupa tekan butang loceng supaya anda tidak ketinggalan dengan notifikasi dan video terkini. Selamat menonton. Menjelang tahun 1883, Bendara Wan Ahmad mengisytiharkan dirinya sebagai Sultan Pahang yang baru dengan gelaran Sultan Ahmad Al-Muazzam Shah. Pahang pada masa itu berada di bawah kuasa Inggeris selepas perjanjian Inggeris Belanda 1824 menyaksikan seluruh tanah Melayu berada dalam kuasa Inggeris. Pada tahun 1885, Frank Sittenham telah diutuskan oleh Gubernur Negeri Negeri Selat untuk mengadakan perjanjian dengan Sultan Ahmad supaya menerima wakil Inggeris di Pahang tetapi gagal. Dua tahun kemudian pada tahun 1887, Hugh Clifford pula telah diutus untuk mengikat perjanjian pertahanan tetapi telah juga ditolak oleh Sultan Ahmad. Akhirnya Sir Frederick Well Gubernur negeri-negeri Selat sendiri telah datang ke Pahang menghadap Sultan Ahmad dan telah mendesak baginda menandatangani perjanjian dengan Inggeris. Dalam masa yang sama, Sultan Ahmad telah dinasihati oleh Sultan Johor, Sultan Abu Bakar dan akhirnya menandatangani perjanjian menerima seorang wakil Inggeris di negeri Pahang pada tahun 1887 sekaligus Inggeris mengiktiraf Sultan Ahmad sebagai Sultan Pahang. Beberapa bulan selepas itu, iaitu pada bulan Februari 1888, telah berlaku satu pembunuhan Goh Hui seorang berbangsa Cina yang berhampiran istana sultan di Pekan Pahang. Peristiwa ini nampak seperti dirancang bagi menguntungkan pihak tertentu. Pihak Inggeris telah memberi perhatian yang sangat serius terhadap peristiwa tersebut dan mendakwa bahawa mangsa pemuda itu adalah seorang rakyat Inggeris. Sekaligus menuntut ganti rugi serta mendakwa Sultan Ahmad tanggungjawab ke atas pembunuhan itu. Pada bulan Jun 1888, Inggeris telah meminta supaya wakilnya di Pahang dinaik taraf sebagai residen untuk menjaga dan menjamin keselamatan rakyat Inggeris di Pahang. Tuntutan itu dibuat sendiri oleh Gubernur Negeri Negeri Selat Cecil Smith yang datang bersama-sama dengan Frank Sutenham dan Pickering ke Pahang. Sultan Ahmad telah diberi tempoh oleh Cecil Smith selama 10 hari untuk memberi kata putus. Dalam masa yang sama, Inggeris telah meminta jasa baik Sultan Johor iaitu Sultan Abu Bakar supaya campur tangan di atas perselesaan yang berlaku. Sultan Ahmad sebagaimana kebiasaannya terlebih dahulu terpaksa mendapatkan pandangan dari pembesar-pembesar baginda sebelum membuat keputusan. Pembesar-pembesar Pahang seperti Datuk Bahaman, Maharaja Perbejilai, Datuk Kai Cenor Imam Perang Indra Gajah telah meminta Sultan menolak permintaan Inggeris dan mereka bersedia berperang dengan Inggeris. Akhirnya pada 24 Ogos tahun 1888, Sultan Ahmad menandatangani sepucuk surat menerima pelindungan dan bantuan Inggeris di dalam urusan pentadbiran dan menjalankan sistem yang sama ke atas negeri Pahang seperti mana yang telah dijalankan ke atas negeri-negeri Melayu yang lain iaitu negeri Perak, Selangor dan Sungai Ujung serta Ahmad juga telah mengakui bertanggungjawab ke atas pembunuhan Gohoi. Dengan surat tersebut, bermakna Negeri Pahang terpaksa menerima seorang residen Inggeris. Pada tahun yang sama pada bulan Oktober 1888, John P. Roger telah dilantik menjadi residen Inggeris yang pertama dan bermulalah campur tangan Inggeris di Pahang secara langsung dalam hal-hal pentadbiran, politik dan ekonomi negeri Pahang. keterpaksaan Sultan Ahmad menerima seorang penasihat Inggeris adalah demi menjaga kepentingan dan keselamatan rakyat. Tetapi bagi pembesar-pembesar baginda, mereka tidak boleh sama sekali menerima penjajah dalam pentadbiran negeri Pahang. Kejadian Inggeris dalam tipu muslihat telah membangkitkan rasa tidak puas hati orang-orang Melayu. Di sinilah bermulanya watak-watak pejuang Melayu seperti Datuk Bahaman, Mat Kilau, Tok Gajah Pawang Nong, Mat Lele, Mat Kelubi, serta lain-lain lagi yang bangkit melawan penjajah Inggeris. Akibat dari siri penentangan dan kebangkitan pahlawan Melayu, pihak penjajah Inggeris menanggung hutang yang banyak. Sultan Pang Sultan Ahmad dipaksa membayar sebanyak 7200 dolar setahun bagi menyelesaikan hutang tersebut. Sekali lagi pihak Inggeris menunjukkan keangkuhan mereka dan orang Melayu terpaksa menanggung akibat. Saksikan sambungan cerita dalam episod kedua mengenai kebangkitan pahlawan Melayu seperti Datuk Bahaman, Mat Kilau, Tok Gajah dan lain-lainnya dalam siri penentangan dan peperangan mereka melawan penjajah tanah air. Terima kasih kerana menonton video ini sampai habis. Terima kasih juga kepada yang telah subscribe dan like. Jika ada sebarang pertanyaan dan pandangan sila beri dalam ruangan komen. Semoga berjumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera.